Kalau langat boleh minum kopi loh. Saya boleh belanja. Tuan betul. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kerana diberi peluang untuk bahas Pindaan, Akta Antipemerdagangan Orang dan Antipenyelundupan Migran 2007. Tuan Ketua, ASEAN dan negara-negara rakan seperti Malaysia, Thailand dan juga Indonesia dan Myanmar telah menjadi tumpuan dunia ataupun global spotlight dalam masa seminggu ini. Kita telah menjadi popular for the wrong reasons untuk sebab yang tidak salah, yang salah sebenarnya. Kerana negara kita dengan negara-negara lain telah memperkenalkan satu konsep permainan baru, iaitu human ping pong. Ia berkaitan dengan pelarian dan mangsa pemerdagangan. Ini adalah proses di mana agensi-agensi maritime halau keluar kapal pelarian dari perairan Malaysia ke perairan negeri jiran, ke Indonesia ataupun ke Thailand, sehingga kapal pelarian itu telah circle dan masuk perairan ketiga-tiga negara lain beberapa kali. Dan di sumber tempat yang disinggah, pelarian atau refugee ini akan diberikan air, makanan, petrol dan juga kalau terpaksa repair kapal dan hantar balik ke lautan. Underlying dasar yang kejam ini ataupun dasar human ping pong ini ialah negara-negara ASEAN dan Malaysia tidak mahu mengiktiraf bahawa bot-bot ini, kapal-kapal ini membawa kanak-kanak, wanita yang telah diseksa, dirogol dan dinafikan kewarganegaraan dan sekarang dipemerdagangkan. Malah negara-negara ASEAN telah memberi tafsiran baru kepada definisi the notion of sharing and caring ASEAN. Negara-negara ASEAN berkongsi dan jaga, care and share bila berkait dengan perniagaan dan pelaburan, tetapi apabila rakyat ASEAN ditindas, khususnya the most vulnerable communities ditindas, dinafikan kewarganegaraan, dirogol dan didagangkan atau diseludupkan, tidak ada apa-apa komen daripada pemimpin-pemimpin ASEAN. Kegunaan strategi pingpong manusia ini adalah begitu terlaluan sampai United Nations menaraikan strategi ini sebagai tidak berkemanusiaan. Untuk saya, Tuan Ketua, strategi pingpong manusia ini adalah satu cara untuk memastikan kematian semua orang di kapal-kapal tersebut. Saya telah menulis satu artikel, essay bertajuk ASEAN's Rohingya Left to Die. Dan dalam jangka 5 hari sahaja, saya telah menerima lebih kurang 482,000 hits dalam laman web saya dan juga 10,000 lebih shares. Ini menunjukkan bahawa saya bila saya baca 40-80 juta, saya terlalu banyak, terlalu besar. Tetapi ini menunjukkan bahawa the entire global community sedang fokus kepada apakah tindakan yang akan dikeluarkan daripada Malaysia dan juga ASEAN. Malaysia sebagai pengerusi ASEAN pada masa kini. Dan juga kita dapati bahawa UN juga telah mengkritikan keinginan negara-negara ASEAN untuk menyelamatkan beribu-ribu pendatang yang terapung di laut. Agensi-agensi bantuan atau humanitarian agencies berkata, we are witnessing a grave humanitarian crisis. People on the boats are believed to be severely malnourished. The biggest fear is that time is running out. Time is running out. Saya ingin ucapkan tahniah dalam keadaan yang begitu gelap ini. Saya ingin ucapkan tahniah kepada kerajaan Filipina yang telah mengatakan bahawa mereka akan menerima sebanyak 3,000 warga kapal atau boat people ini dari Myanmar dan Bangladesh ke dalam negara mereka. Menteri Filipina mengatakan bahawa dengan izin, we shall continue to do our share in saving lives. Ini pandangan Filipina. Saya juga ingin memaklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini dan juga kerajaan, khususnya Menteri Dalam Negeri dan juga Menteri Luar Negeri, bahawa Thailand
semalam telah mengumumkan bahawa mereka bersedia untuk membuka satu transit area di mana pendatang-pendatang Rohingya dan lain akan disediakan dengan bantuan kemanusiaan. Menurut Tempatan Perdana Menteri Thailand, dasar kemanusiaan atau humanitarian assistance adalah amalan yang mereka percaya, dan mereka telah memukakan transit area, idea transit area ini atas permintaan bangsa-bangsa bersatu. Manakala di Indonesia, pihak tentera negara itu, iaitu Indonesian National Army, melarang nelayan Aceh untuk membawa orang-orang Rohingya keluar dari laut walaupun mereka mati lemas. Ini adalah kerana hanya orang-orang yang mempunyai dokumen yang legal yang sepatutnya boleh memasuki tanah Indonesia. Ini saya fikir adalah prinsip sama yang diamalkan oleh Malaysia. Tuan Ibu Ketua, jelas kerajaan Thailand dan Filipina telah mengambil langkah-langkah proaktif untuk mengatasi masalah berdasarkan prinsip-prinsip perikemanusiaan. Tetapi kerajaan Malaysia masih bermesyuarat tak tentu hala, dan hingga hari ini tidak dapat melontarkan atau mengeluarkan dasar proaktif seperti yang kita tengok daripada Thailand dan Filipina. Satu kekurangan yang ketara di Malaysia pada masa kini ialah kepimpinan yang lemah dari Perdana Menteri Malaysia sebagai pengurusi ASEAN untuk mengatasi masalah refugees dan mangsa pemerdagangan manusia. Oleh kerana itu, saya cadang kerajaan mempertimbangkan beberapa show yang saya akan kemukakan. Pertama, kerajaan Malaysia harus memberi perlindungan urgent kepada semua orang di kapal supaya mereka tidak mati ataupun lemas dalam laut atau bila kapal kandas. Khususnya, kerajaan harus menimbangkan untuk memberi perlindungan kecemasan humanitarian ataupun temporary humanitarian protection kepada mangsa-mangsa yang diperdagangkan ini. Kedua, Malaysia boleh menerima pakar rujuk ataupun advice daripada UNCHR, iaitu Pesuruhjaya Tinggi Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian. Agensi ini telah menawarkan pada masa kini idea mereka kepada kerajaan Malaysia untuk membantu Putrajaya mengenal pasti pendatang yang memerlukan perlindungan antarabangsa. Oleh kerana ada beberapa golongan khususnya orang-orang Rohingya tidak dapat pulang ke negara asal oleh kerana kezaliman negara itu. UNCHR juga dapat memberi perkhidmatan untuk mengendalikan semua perkara yang berkaitan dengan memproseskan pelarian, termasuk penentuan pendaftaran status dan menyediakan bantuan kebajikan termasuk kesihatan, pendidikan dan lain-lain sokongan sosial. Saya diberitahu bahawa kerajaan Malaysia belum terima tawaran yang telah dibuat oleh UNCHR beberapa hari lalu. Ketiga, kerajaan Malaysia sebagai pengurusi ASEAN harus memanggil mesyuarat tergempar, tahap Head of State, untuk bincang isu ini. Dan salah satu isu untuk perbincangan adalah desakan terhadap kerajaan Myanmar untuk berhentikan keanyayaan dan memberikan hak kewarganegaraan atau citizenship rights untuk orang-orang Rohingya. Keempat, kerajaan Malaysia sebagai pengerusi harus mempercepatkan perbincangan dan juga muktamadkan ASEAN Anti-Trafficking Declaration, isu yang telah bangkit dalam mukadimah Perdana Menteri tadi. Dan saya harap bahawa deklarasi ASEAN ini boleh ditandatangani dalam mesyuarat ASEAN pada bulan November ini. Apa yang penting dalam deklarasi ini ialah ini harus bersifat binding ataupun terikat. Kalau tidak binding, maka isu perdagangan manusia atau penyeludupan tidak dapat dihapuskan. Kelima, selaras dengan idea binding Anti-Trafficking ASEAN Declaration, setiap anggota ASEAN harus ratify Convention UN 1951 mengenai pelarian dan refugees dan selaraskan dengan undang-undang lain negara masing-masing. Keenam, Malaysia sebagai anggota UN Security Council mempunyai obligasi tertentu, iaitu undang-undang di bawah perundangan obligasi undang-undang di bawah perundangan maritime antarabangsa untuk menyelamatkan orang-orang dalam kesusahan di laut. Peranan Majlis UN Security Council tanggungjawabkan Malaysia untuk apa yang dipanggil responsibility to protect
iaitu menerusi resolusi 1674/139. Ini bermaksud bahawa according to these rules, it's mandatory that Malaysia accepts all Rohingya refugees and not just the ones who are facing imminent death at sea, as this is mandatory under the international law of non-refoulement. This law dictates that no country should return refugees to places where they are persecuted or subjected to danger. Tambahan pula, Artikel 98 of the 1982 United Nations Conventions of the Law of the Sea, which Malaysia is a party to, also sets out a duty to render assistance to persons in distress. The duty to render assistance applies in all maritime zones and to every person in distress without discrimination, including asylum seekers and refugees. Tambahan pula, Malaysia mempunyai tugas dan tanggungjawab untuk menyelamatkan wanita dan kanak-kanak. Ini kerana kita telah ratifikasikan Convention menghapuskan daripada semua bentuk diskriminasi terhadap wanita, iaitu CEDAW, dan juga CRC, iaitu Convention on the Rights to the Child. Tuan Ketua, isu yang seterusnya yang saya memerlukan perhatian segera yang mulia ini dan kerajaan ialah berkaitan dengan pemberdagangan manusia, pekerja asing migrant workers di Malaysia, dan international trade dan perdagangan antarabangsa. Pada tahun lalu, Malaysia telah jatuh satu tangga kepada tier 3 yang disedarakan sebagai tidak memuaskan oleh kerajaan Amerika Syarikat. Laporan Trafficking in Persons (TIP) adalah ukuran sambutan negara untuk menangani trafficking. Laporan ini menyatakan bahawa Malaysia tidak berusaha bersungguh-sungguh untuk mempertingkatkan perlindungan perdagangan manusia. Laporan itu mengatakan bahawa dalam bahasa izin, Malaysia did not undertake or was inadequate, enforced inadequate efforts to improve its flawed victim protection regime and had investigated fewer trafficking cases in 2013 than in 2012. The Malaysian downgrade has largely been expected menurut Trafficking in Persons laporan report. Laporan TIP ini juga menyatakan bahawa Malaysia's repeated non-compliance. Okay, go bangunnya. Izin masih Tuan Speaker, saya just nak tanya berkenaan dengan apa yang telah pun ditimbulkan oleh rakan saya berkenaan dengan status Malaysia sekarang dari tier 2 ke tier 3 yang di downgrade pada tahun lepas kalau saya tidak silap dalam bulan Jun. Now, memandangkan keadaan tersebut, ini merupakan tier 3 adalah kita adalah sama taraf dengan negara-negara seperti Korea Utara. North Korea is the lowest tier from what I understand, dengan izin. Memandangkan keadaan tersebut, saya minta pandangan berkenaan dengan pindaan-pindaan kepada akta ini. Adalah wajar untuk kita mempunyai peruntukan untuk melaporkan perkembangan ataupun usaha-usaha yang diambil bagi tujuan menaik taraf ataupun to improve the situation, the dire situation that the country is facing at the moment. Dengan izin. Terima kasih. Terima kasih, Muhammad. Sebenarnya challenge pada Malaysia sekarang itu adalah penting sebab isu ini berkait dengan ataupun upgrading kepada tier 2 adalah penting sebab ini berkait dengan perdagangan antarabangsa. Dan isu yang dibangkit oleh Muhammad tadi adalah apakah rancangan Malaysia untuk naik daripada 3 ke 2. Dan saya nampak bahawa cadangan yang telah dikemukakan dalam rancangan undang-undang ini adalah initial step, tetapi step yang penting ialah untuk memecahkan rangkaian pemberdagangan yang sedia ada. So this bill itu adalah bill yang the first initial step, if I can propose that. But more important is to smash the anti-trafficking network. But lebih penting daripada itu, Muhammad dan juga dengan Ketua, ialah enforcement agencies. Bila kapal-kapal itu datang daripada luar negara, daripada Myanmar ke mana-mana tempat,
memang our maritime agencies are familiar. Mereka tahu bahawa satu kapal telah datang ke Malaysia, telah datang ke kawasan perairan Malaysia. Tapi mengapa mereka tidak diberhentikan? Polis Raja Malaysia pun tahu. So it is impossible for a trafficking network to be organised tanpa knowledge of pengetahuan polis di Raja Malaysia ataupun maritime Malaysia. So therefore we have to upgrade and also make enforcement more serious in Malaysia. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih. Ya, sila. Ya, Yang Berhormat Klang, saya khawatir bahawa exercise ini ataupun pindaan ini adalah sekadar untuk melayan laporan Amerika Syarikat. Sebab kalau kita letak dalam konteks, pada tahun 2007 Malaysia pun mendapat kedudukan tier ketiga. Kemudian kerajaan cepat-cepat mengubah Akta Antipemerdagangan orang 2007, dan selepas tu kita naik tier 2 2009, turun lagi ke tier 3 2010, maka ada lagi pindaan, dan tak sampai 4 tahun 2014 turun lagi tier 3, dan sekarang kita lihat pindaan yang terbaru. Jadi saya rasa ini macam sandiwara, tidak ada maknanya jika tidak ada kehendak politik, tidak ada keseriusan. Dan baru-baru ini dalam laporan harian Metro, Timbalan Ketua Polis Negara ada menyatakan bahawa PDRM tidak menafikan kemungkinan terdapat pembabitan orang dalam rangkaian sindiket ini. Jadi saya rasa kalau tidak ada keseriusan, maka pimai-pimai tangtu orang utara, orang Pulau Pinang akan kata tidak akan menyelesaikan masalah ini, dan kemudiannya kita akan berulang semula ke Dewan ini untuk buat pindaan semula. Jadi saya nak minta pandangan daripada Yang Berhormat Klang. Isu yang dimangkit oleh Muhammad itu adalah penting, dan saya fikir masalah ini ialah kita tidak ada political will. Pada masa ini kita tidak ada political will untuk mengatasi masalah ini, dan masalah ini masalah yang besar. Tapi saya nampak bahawa oleh kerana desakan Amerika Syarikat, maka kita buat stage 1, stage 2 dan stage 3. Tapi kita tidak mengorganize ataupun ada systemic approach, a long term systemic approach untuk mengatasi masalah ini. Tapi saya fikir bahawa selepas desakan daripada Amerika Syarikat dan juga daripada NGO Malaysia, maka pindaan yang kemukakan ini adalah first step. Tetapi seperti dikatakan oleh Muhammad tadi, kalau Malaysia tidak ada political will, tidak ada enforcement, tidak ada komitmen untuk enforcement, maka we'll drop again to tier 3. Salah satu sebab mengapa isu ini dibincangkan sekarang ialah kerana kalau kita tidak masuk ke tier 2, ada sekarang perbincangan di Senat Amerika Syarikat untuk keluarkan Malaysia daripada perbincangan Trans-Pacific Partnership Agreement. Ada satu usul yang telah dikemukakan oleh Senator Robert Mendes yang mengatakan bahawa mana-mana negara yang ada dalam tier 3 tidak boleh mengambil bahagian, tidak dapat involve, tidak dapat merunding dalam Trans-Pacific Partnership Agreement ini. So saya percaya satu cara untuk tutup mata Amerika Syarikat ialah untuk membawa undang-undang ini supaya mengatakan kepada Amerika Syarikat bahawa Malaysia telah membuat perubahan dan akan membuat perubahan. Tapi saya fikir ini tak cukup. Ini tak cukup, tapi hanya satu permulaan. We must show commitment, a political commitment at the highest levels, dan juga kita mesti tengok bahawa polis di Raja Malaysia dan juga maritime agency membuat kerja mereka. Kerana mereka buat kerja mereka dengan tulus, maka kita tidak akan mengalami masalah yang kita dapati di Malaysia pada masa sekarang. So, betul, saya last point saya ialah matlamat pindaan akta ini ialah untuk memberi hak kepada bangsa trafficking dan juga migran untuk mendapat kerja dan juga untuk mendapat pekerjaan, employment dan juga pampasan. Soalan saya kepada Menteri ialah apakah perbezaan di antara Council of Anti-Trafficking iaitu MAPO dan jawatan kuasa peringkat tertinggi iaitu High Level Committee yang dicadangkan oleh pindaan ini? Soal susulan ialah mengapa kerajaan kemukakan High Level Committee bila MAPO sedia ada? You already have a structure in place, structure itu memang ada, tapi you create another structure. Adakah ini bermaksud bahawa peranan MAPO tidak berkesan? Saya juga minta Yang Berhormat Menteri untuk menjelaskan bagaimana kedua-dua agensi ini yang ditubuhkan untuk mengatasi trafficking akan bekerjasama
untuk mengkurangkan trafficking. Dan juga saya minta Menteri juga untuk tolong jelaskan Section 43 di mana mengatakan bahawa the Minister may appoint any person who he thinks fit to exercise the powers and perform the duties of a protection officer. Adakah appointment ini akan diberikan kepada NGO ataupun kepada pakar rujuk ataupun expert-expert, atau siapa akan di-appoint dan apakah kriteria appointment ini? Apakah kriteria appointment ini? Last sekali ialah kedua jawatan kuasa iaitu MAPO dan High Level Committee ditempatkan Kementerian Dalam Negeri. Saya minta Yang Menteri tolong jelaskan mengapa High Level Committee yang akan jadi lebih efektif daripada MAPO memandangkan kedua agensi-agensi ini ditempatkan dalam kementerian yang bersama. Sekian, terima kasih. Ya, Padang Besar. Tuan Doktor, terima kasih kerana memberi saya memintai pembahasan dari segi Akta Antipemerdagangan Orang dan Antipenyelundupan Migran. Tuan Doktor, dalam kita menghadapi masalah pemerdagangan manusia dan antipenyelundupan ini, kita